Ketua Pegawai Eksekutif Felcra Muhammad Nazrul Izzam Mansur dalam satu kenyataan berkata, bantuan itu adalah pada kadar RM70 seekar. Ia diberi setelah kerajaan melulus dan menyalurkan pembiayaan berjumlah kira-kira RM73.48 juta yang merupakan bayaran tunggakan bagi tempoh Ogos 2018 hingga Disember 2019. Tempoh bayaran pendahuluan itu diberikan adalah selama 4 tahun bagi tanaman sawit dan 6 tahun bagi getah iaitu sehingga ladang berkenaan berhasil. Ahli Lembaga Pengarah, Pengurusan dan seluruh warga peserta Felcra menzahirkan penghargaan tinggi dan terima kasih kepada kerajaan yang prihatin membela nasib warga peserta Felcra khususnya kepada mereka dari kalangan B40. Komitmen padu daripada kerajaan memberi ruang kepada peserta Felcra untuk menambah kegembiraan dan kesyukuran sempena menyambut Syawal.